Dah. Hai semua. Sekarang kita orang kat Singapura lagi. Tak apa, boleh. So sekarang kat Ifa tengah. Cici. Kau dekat Singapura dia. Makan. Habis dah daya. Nak makan roti je kita orang. Kak Ifa makan nasi. Tengok. Habis dah. Setiap kali balik dari Singapura je naik 5 kilo. Naik 5 kilo. Tak boleh lah. Tak Singapura ni macam ada hantu lah. Kenapa Maya? Kenapa Maya Cimayun? Haa. Hari ni Mak Ayah Haji Mayum belanja kita makan besar ya. Tunggu ya nanti. Yes. Hari ni pergi mana? Hari ni kita pergi. First kita pergi Tanjung Katok Complex. Kedai Mak Ayah Haji Mayum. Lepas tu kita pergi Haja Mona Restaurant. Ah, oh, ya. Apa ini? Tulang merah Singapura. Den biasa. Nampak ni sup. Nah, yang ni medium tau. Tengok besar macam mana. Sup tulang merah. Ini nasi goreng kampung. Nampak dengan tu. Mana? Ini kita makan dengan roti tau. So tulang merah kita makan dengan roti. Roti dia lembut tau. Nyam. Nampak sedap tak? So clan kita tengah makan. Clan. Hai. Buka tapi. Ah, dah nak. Nampak. So kita akan pergi melawat apa nama street ni? Sultan Street. So kita akan melawat Sultan Street. Nampak. So, yang ni bangunan tak tahu. Tempat ini jalan dia, Sultan Street. And then ni kedai dia. MA Din biasa, PTLTD, King of Sud Tulang. So you should come here when you go to Singapore because ini yang sedap. So tulang merah yang sangat sedap. Dekat Singapore, Sultan Street, Singapore. Okay. Nanti Acik Kalin nanti datang tahu, Acik Ellen. Jalan Sultan, yes Arif. Sedap-sedap, memang sedap. Kak Ifa boleh lepas pergi toilet. Nampak. So tulang dia macam mana? Sedap tak so tulang merah dia? Rasa-rasa macam mana? Oh, still panas eh. Ada yang lebih sedap dari situ namanya Jalan Sultan. Memang Jalan Sultan lah ni. Ni yang paling sedap lah, paling famous lah kat sini. Dia biasa. Masuk dekat dalam kuah tu. Datang sikit. Datang lagi. Letak tu dekat air. Hai sayang, assalamualaikum. Datang Singapura. Rugi kau tak makan makanan orang Singapura. Okay.
Hai. Suzy apa dah? Ha. Suzy lah. Ehsan kamu. Arif Dola. Ada yang lebih susah dari situ. Arif Dola. Kenapa aku tak datang jumpa aku? Oh. Arif Dola. Oh. Kenapa dia Arif Dola? Aku kat sini lah. Datang saya datang. Okay, go, go, go. Dia tak boleh kawin aku. Tak, aku tak boleh kawin kau. Kau kata yang aku datang sekarang. Sekarang aku di sini. Dia tak ada roaming. Batal aku tak ada roaming. Dia tak sedar. Dah cipu dah. Dah cipu juga. Ada hujan kering, eh? Ada orang yang apa? Saya selera saya bukan ni. Sebab saya dah makan dekat New Show dan tidak tak menempatkan menepati cita-cita saya. Selera. Hai, saya satu sekolah dengan anak Kak Ifa. Siapa ni? I am MXNN. Kau tak sini pun tak tahu tak? Kalau aku tak tengok Instagram aku hari-hari no, hari-hari mak live dari Instagram. Tak sini. Tak nak kacau lah tu. Nak kuah. Macam aku hari ni. Ini sedap. Kat Tampines. Lalu. Hari tu dia jam malam itu diri ni. Ini lagi artis banyak tau sini. Kan sama ya. Dah maya. Hai. Hai kawan saya Munira. Hai, awak nak pergi tu? Lagi orang buat pindah pasal aku tau. Lagi ramai, banyak-banyak. So aku murah rezeki, alhamdulillah. So polis aku dah kautin yang buah-buah besar ni. Sekejap lah, teruk lah. Sekabuk dulu ni. One more time. Wait. Aku tak ada telefon. Kau telefon aku tak dapat. Tak ada roaming. Oh. 9785809. April lah. Ini April makan sup gula merah. Dari siang makan jamunah. Balik pada jamunah. Mata makan McDonald's. Ya. Ah, sekarang nak call. Sekarang nak call. Sudah ya. Nanti masuk jam tak tekan. Hi, Larry, Kenan, hello, how are you? Azahar Rosali, sedap tu, memang sedap dek. Akak dekat Singapura sekarang ni, nampak ni yang. Hi, Engine the Magic, sedap. Hi.
Putra Nuni Hamdan. Dan Sari Mahai Kak Ifa datanglah ke Sarawak. Kucing dapat makan. You, kita tak nak ke Sarawak. Ifa suka makan apa tu? Asal Sarawak tak lama kita cakap ni. Apa nama dari satu tu? Mi Kolok. Ifa suka makan mi kolok. Lepas tu Ifa suka makan apa nama? Banana cheese. Aku rasa muntabak boleh lupa. Muntabak boleh lupa. Apa dia? Rumah-rumah kat mana aku pergi jumpa kau sekejap. Ha, tapi macam mana lah? Masih ni? Jauh lah? Dekat kan? Ha. Nanti aku boleh makan sekarang. Nanti dia belum berapa? Belum berapa nanti kau kasar lambat. Nanti aku pergi makan. Now, dapat makan nanti aku pergi mana? Kau WhatsApp dekat Asyik Manjur ke? Apalah? Asyik Manjur ni kawan aku lah. Okay, kakak akan jumpa keras now. Abang, mak aku telan ni untuk pulang. Tiba sayang. Lagi banyak yang berulang kat tu. Apa dia, Pak? Kak Eva, macam mana nak pukul? Sialah, dia penat pikiran. Kak Eva, pukul. Dagingnya? Kak Eva, tak makan 56 hari. Sekarang daging dan ayam. Sebulan, 30 hari tak makan. Saya makan tulang merah, Mbak. Itu apa, Mbak dan Lupin? Ya, Kak Ifa lagi makan. Lagi makan ini. Duduk, baik. Ya, semangat. Baik. Makan, Cik. Banyak dia makan. Ini decoration dia kat depan ni. Makan satu je. Decoration ni. Kau tukar habis kat kata yang belakang-belakang. Ni, ni, tukar habis. Cik nak yang ni. Ha. Boleh. Nanti Kak Ifa datang dengan Bu Babi. Boleh kecil je. Tolong. Izan ni, Basir, Mat, Kak Mat orang ni. Kalau pergi Pulau Pinang tak payah abang lah. Dia berkabar makan nasi kandar yang nasi kandar yang beratur. Din juga kan? Apa nama tu, Cik? Kak Nasi Kandar. Nama dia Din juga. Dia gemuk ni awak. Darah dia je. Tak ingat apa sayang. Waalaikumsalam. Apa tu? Cik, pergilah mak. Cucu Ati Rafi. Dia akan Tash Tish Tosh. Restoran tu apa, Mak Ayam? Tak? Tak? Tash Tish Tosh. Tak? Saya pun tak tahu. Kat mana tu? Kat mana sayang? Dekat kat Singapura. Oh, kat beza. Hani Siti. Siti Sabirian. Berkansar. Syah Hazam. Sedapnya. Aziati. Tak berterio. Hanya di Singapura. Ah, nasi kandar Din. Sidira. Terima kasih. Ni pun Din nama Din juga. Agaknya orang nama Din ni kalau buka kedai makan dengan sedap. Kita biasa. Nasi kandar Din. Hello from Australia. Hi, I'm from Malaysia. No, I'm from Singapore. Now I'm in Singapore. Yeah. So, in Singapore. Okay, alright. Oh, memang kat Singapore. Memang tak tahu lah, Dek. Boleh, boleh. Runa. Bekas member lama? Kak Expo tak jumpa dengan bekas member lama ke?
Berapa? Hai, mengundang apa? Lucu ya. Dia dekat Majlis Sultan. Now, dia dekat Majlis Sultan. Berapa malam? Dia punya kat Fred tadi dia ada buruk. Lepas tu dah keras. Kerana dia dah mahtam. Mana suara dia? Kita tengah. Sebab tadi siang Kak Ifa dah makan lewat. Kita tadi baru makan nasi breakfast dengan makan kari. Juga aja mona. So sekarang baru makan dinner. Kalau punya aja mona, dia juga ada kondi. Of daya. Today in my city day. Pada mana? Kuala Chanta, Hasita, Nancy, Suki, Salam, Ifa Raziah, I love you. Waalaikumsalam. Alaikumsalam. Alaikumsalam. Banyak mana tahu? Ha? Pergi Ajam Mona dia pergi balai poli. Lepas pergi Ajam Mona tadi pergi balai poli. Oh, sasis tus restoran tu ada tulang cuma tapi menu dia terbaik sedap-sedap cuma tak ada. Okay, next time I go try there. Tak apa. Char. Bila kakak balik Malaysia baru kakak. Ambil lagi mana ni? Awak dah ajak aku. Today is my city day. I eat the whole day because tomorrow I going back to my country, Malaysia. Ada bawang tu? I cannot eat. I must diet. Tomorrow, kakak balik. Ada bawang. Tengok eh orang makan ni. Ini sini apa? Effort. Asli Mayun. It's my good friend. My old friend. Memang old. 50 woman very old one. Asli Mayun. Hai ma, papa. This one called the face simply like Mahijen, but the name is Mankinze. Dah bagi sama mama. Larry Keenan, yeah, I want to come. You want to come to Australia? You can stay with me. I cannot stay with you. Cannot. Haram. Haram jaga. Cannot. You can bring me go to outside when I go to Australia to
holiday. Ini go to the Australia. Go to shopping only. I can follow you. I won't follow you. Mak is belum belajar pasal. Saya beri dia mak handphone macam tu. Ulang dia pun tak rezeki. Dia dah ambil lain nama itu tak rezeki. Hey, Abdul, apa Abdul Rahman nama dia? Rahman? Yes, Mami. Kami Abdul Rahman. Mami panggil ni. Aku dah buat macam mak aku dah punya. So, boleh. Nama dia Abdul Rahman ke Abdul Rahim? Nama dia Binod. Tuan. Okey. Tuan. Tadi putih yang minta tu. Tengok. Kau dapat makan macam putih pun ni kan? Putih. Nak gigit. Gigit nak mampu. Putih lah kejap ni. Tengok. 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 Lamb this one. Why? Ini je. Takut-takut. Because not easy. Only the lemak-lemak one. They not eat. Because I'm coming back. Apple juice. What the hell? Apple juice. Ya, sikit. Sikit. Okay, Shai. Tak. Macam dekat ni. Dia punya makan tak dulu. Abdul Rahman. Oh, Abdul Rahman. Nama saya tadi. Mana dia pergi? Abdul Rahman. Bang dia bang. Ambil nasi dah. Oh, dah. Kau dia jawab. Bang dia. Nah, tu dia. Ha. Ama. Masak tak kita. Layan kat itu kalau saya ni apa? Kuah. Apa jus? Kuah. Kuah. Oh, tu. Kan apa nak buat apa nak buat? Sari piti lepa. Bukan kering. Baju ke? Tak. Tak boleh, tak boleh. Apa tak makan? Kalau makan buah ni, jadi makan tak banyak. Kita juga. Taklah kacik kat Ifa suka kami menanggar. Kami pun suka menanggar. Haa, tu datang dah. Bidik-bidik lah. Why so niat lihat this tulang? Yeah. Why see. Eh. Kasih kacik. I cannot eat dulu. My gigi nak tercabut dulu. Betul. Lihat. Keras. Tu, bagus. Tu datang lagi. Nak kacak eh. Dia rebut terlalu. Dia rebut dulu. Sama malam ni jam otak. Dia rebut. Hai Jun. Kacak gila. Gila kacak. Kacak gila. Kau makan tempat aku punya apa tu? Mana? Gila. Larry. Hey Larry. Pack your bag and come to the wall. Pack my bag. Hello. Hello. No. Mana buat lawak lah. Yang buat vlog dia. Dia kat blok dia. Apa I got fire. Dia jalan. Som-som dia sedap, Sim. Manager Tega. Dia pun tak berani nak makan. Oh, manager Tega yang kena. Pandai kita cakap Sarawak. Kelak. Kami belajar juga. Kau tak dengar kita dah dulu. Manager Tega. Sikit-sikit aja. Sedap. Aku makan nasi tu tiga suap. Ah,
Gemuk dah masuk dah habis. Bok masuk. Bok bunuh orang. Nah. Bok bunuh nganggang mulut kau. Pembunuh pahan. Bok lawak lah dia. Pembunuh pahan nak nganggang mulut kau. Lambat dia masuk. Lambat dia masuk dalam mulut kau. Eh, bok. Kau ada tatu lah. Jangan kacau gua. Lu dekat Malaysia, gua kat Singapura. Lu dekat Malaysia, bo. Gua dekat Singapura, bo. Kau tembak lu, pun tau. Tembak dia. Tak, dia nak tembak bontok si Bob. Bob lipat. Bob lipat. Bob lipat. Bob lipat. Bob lipat. Putih, hati, hati, hati. Kenapa hati kau luka, dek? Sedih. Kenapa? Tak, ni ada orang lain. Beauty sobat. Gunalah produk Ifa Raziah kakak. Dah bilang berapa kali. Kakak dah jual kat Singapura Expo berapa kali. 4 hari, 4 malam, dek. Hari ni masuk iklima kakak kat Singapura. Oh, datang beli kat Singapura. Kalau nak beli produk kat Ifa Raziah tu, pergi dekat Tanjung Katong Complex, Level 3, cari butik Couple Palace ni, toke dia. Sedap. Haa, tu dia. Haa, toke dia. Apa nombor? 03K2. Nombor tadi kau kasihkan? Okay, 9785809. Ha, memang lah ini baru makan dinya. Betul lah tu ikut-ikut.
Masih di Singapura, Su Osman. Oh, tak tidur, okey. Mana Mika? Banyak banyak ni sabar. Berhati-hati perjalanan, eh. Minum.
dulu. Dah bergaduh kat belakang tu, mana tengok. Sudah habis. Aduh. Saya tak orang syuting ini hari ni suruh kasi saya nangis lah. Ini hari syuting ni. Syuting orang ni. Abdul Rahman. Abdul Rahman. Ini saya. Abdul Rahman. Kan, dia tengah makan ni tu. Oh, makan ya? Nanti pagi siapa ni? Teruskan nak kakak bawa balik KL. Tapau, tapau. Betul lah, tak ada sayang. Abdul Wahab. Abdul Wahab, Abdul Wahid, Abdul Wahud. Gelak pun tak lah. Betul kan? Tukar sedih. Buru-buru, kalau kita tak ada sikit. Kita tak ada sikit. Ayam lah pula. Lebih ditambah terus. Main tu lah, eh? Ha? Kalau nak pregnant, pregi nanti nak tengok muka you hari-hari. Allah baby macam muka I. Oh. Jangan muka macam muka ni sudah. Ini domen. Ini masuk lah. Ini I juga. Ini baby I dapat ni. Domen. Domen sayang. Dia nak ayah satu dunia nampak. Baiklah. Bisa dong komen. Besok balik kita diet satu tahun. Dah makan banyak ni. Oi, full lah. Datang Singapura. Cik-cik makan, jalan-jalan cik makan. Kak Ifa, kalau kami cek Kak Ifa, jangan tak balas. Semua kita datang kucing, kita cek sama kami dalam IG boleh. Kami teringin nak jumpa Kak Ifa. Boleh, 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 boleh. Okay. Penggemar Kak Ifa daripada Indonesia semua, apa khabar semua? Acu, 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 acu. Nanti Mak Ayam pergi pindah. Nak jumpa Mami, Mami pun bising tu. Tak pindah, pindah ambil berjalan. Tak makan nasi kandak kat Dave. Lepas tu pergi makan sushi kat Dave. Acu punya tempat kerja. Jumpa dengan Toki Acu. Nak pindah rambut Ustaz. Habis nak pindah rambut Ustaz macam mana? Ustaz lagi kami tak ada rambut. Ni, nampak sama Ustaz. Dia dah pakai rambut kami. Kami dah panggil rambut. Rambut dia ni nampak kotak nak nampak ni. Saya tak pindah rambut kuih ya tadi. Tak apa. Macam saya ukur Mak Ayam. Boleh ke? Tak boleh eh? Yang kau boleh? Woi, tak boleh minum teh tarik. Tarik. Eh, limau panas satu. Ini apa dengan? Limau panas satu. Sekejap lah. Kau ambil tangan aku, tolong pergi basuh boleh tak? Mana satu dia? Ambil bekas lah. Tak. Minta limau. Limau ni pek. Tak ada bekas. Tolong limau ni pek. You know already eh? Well, you want a tissue, huh? Quiet, you baru tahu. Tak tahu bila nak pee. Tak, dia macam tu. Dia PAI. Dia orang memang macam tu. Dia baru terkeluar daripada kandang. Selalunya ekonomi dia duduk dalam kandang je. Itulah malam bangkit. Dah makan ni kan berat bubuk. Tak larat nak bangkit. Dia pergi jalan ke titik? Nak jalan pun tak larat. Aku makan banyak, sikit-sikit je. Saya tak boleh makan daging. Tapi hari ni macam teringin nak makan. Kalau nak cuci lemak kambing tu, aku minum ni je bagus. Klorok ke apa ke, cuci habis. Sental habis. Ezion ke apa ke, sama pipet burung ke. Kau nak bawa hidung? Itulah nak suruh orang dukung kalau boleh. Pakai produk Ifa Secret. Produk Kak Ifa, sayang. Kak Ifa.
Ah, tengok anak ayam ayah dah bising dah. Lalu Raja, mak ayam bila nak kandil ni. Eh, awak hebat sedangkan dia pun special. Dan malam ni ada kat JT ke tak? Mak ayam rasa malam ni nak tidur macam nak tidur kat JT, macam nak tidur mengelan. Tapi mak ayam tak buka masuk lagi. Korang macam mana? Ah, aku nak tidur, tak tahu aku nak tidur dekat JT ke. Dah balik KM ni memang mengantuk gila ni, memang tak larat dah kalau macam Lan. Aku muka ni tak air jumpa, aku nak tidur. Nyampi. Gila. Ya. Air penenang jiwa ni. Ha, tak boleh. Dua semua tu semua pergi ambil mangkuk ni semua kan bagi bos dia orang ni. Kita dengan semua tu semua ada makna tu, semua dah tak gaji lebih tu. Semua tu bukan ikhlas tu nama dia.